Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi mawala wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. نويت تعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat wal afiah, dan mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam sempena masih lagi kita berada pada bulan Syawal, maka saya menyampaikan kepada semua para muslimin dan muslimat, para jemaah sekalian, minal a'idin wal faizin wal maqbulin kullu amin wa antum bi khair. Taqabbalallahu alaina wa alaikum sahlal a'mal. Selamat hari raya Aidilfitri, mohon maaf zahir dan batin. Alhamdulillah, pada hari ini kita akan mula kembali kuliah maghrib kita, anjuran Masjid Al-Abdul Razak, yang pada setiap hari Selasa akan diadakan kuliah hadis daripada kitab Riyadhus Salihin yang disusun oleh Imamuna An-Nawawi rahimallahu taala. Maka sampailah kita kepada bab yang ke-40 di dalam juz yang pertama kitab Riyadhus Salihin karangan Imam Nawawi, bab yang memperjelaskan berkenaan tentang bab birrul walidain dan wasilatul arham, iaitu berbakti kepada orang tua dan mempererat silaturahim. Dan sampailah kita kepada hadis yang ke-19 dalam bab tersebut. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Abdullah Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam jiharan غير سر يقول إن آل أبي فلان ليسوا بأوليائي إنما ولي الله وصالح المؤمنين ولكن لهم رحم أبلها ببلالها. Dari Abu Abdullah, yaitu Sayyidina Amr bin Al-As radhiyallahu anhuma. Moga-moga Allah Ta'ala meridai keduanya, iaitu meridai kepada Sayyidina Amr dan juga Sayyidina Al-As radhiyallahu anhu. Beliau memperjelaskan, sami'tu, kami telah mendengar. Ya, sami'tu, kami telah mendengar. Mendengar dari mana? Iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam jiharan, ya, secara terang-terangan. Berarti apa? Suara Rasulullah menyampaikan tu secara jelas, nyata. Ada juga boleh dinamakan jiharan tu, berarti suara Rasulullah tu agak kuat, jadi semua orang boleh dengar, ya. Ghaira sirrin, tanpa dirahsiakan lagi, tanpa disembunyi-sembunyikan lagi, ya. Tanpa tanpa sirrin juga boleh kita artikan rahsia, tetapi di sini maksudnya apa? Rasulullah dah tak diam-diam lagi dah, ya. Rasulullah jelaskan terang-terangan. Gitu dia maksud dia. Yaqul, telah pun bersabda, inna ala abi fulan, sesungguhnya keluarga fulan ini, ya, laisu bi auliyaihi, bukannya kekasihku. Innama wali Allah, hanya sahaja kekasihku ialah Allah. Wa salihul mu'minin, dan juga orang-orang salih daripada kaum mukminin. Walakin, akan tetapi, lahum rahimun, mereka itu ada hubungan. Hubungan apa?
abulluha bibalaliha, hubungan kekeluargaan denganku, dan saya akan membasahi dengan airnya, iaitu saya mempereratkan ikatan kekeluargaan dengan mereka. Muttafaqun alaih. Lafaz daripada walafzu lil Bukhari, ya, sedangkan lafaz daripada hadis ini daripada Imam Bukhari rahimallahu taala. Di dalam hadis yang ke-20 pula diperjelaskan, wa an Abi Ayyub Khalid bin Zaid al-Ansari radhiyallahu anhu anna rajulan qala ya Rasulullah akhbirni bi'amalin yudkhiluni al-jannah, faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ta'budullah wa la tusyriku bihi syai'a wa tuqimus shalah wa tu'tiz zakah wa tasilur rahim. Muttafaqun alaih. Apa maksudnya? Daripada Abu Ayyub, iaitu Khalid bin Zaid al-Ansari radhiyallahu an, seorang sahabat daripada sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahawa ada seorang lelaki berkata, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, beritahukanlah kepada aku, ataupun beritahukanlah, akhbirni, ya, khabarkanlah kepada aku, ya, suatu amalan yang ia akan membawa aku masuk ke dalam syurga. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun bersabda, ta'budallah, kata Rasulullah SAW, ya, ta'budullah wa la tusyriku bihi syai'a, sembahlah Allah dan jangan menyekutukannya dengan sesuatu apa pun. Wa tuqimus shalah, dan dirikanlah solat. Wa tu'tiz zakah, dan laksanakanlah zakat, tunaikan zakat. Wa tasilur rahim, dan mempererat ikatan kekeluargaan. Kita baca hadis lagi satu para jemaah sekalian, hadis yang ke-21 pula, iaitu wa an Salman bin Amir radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala idza aftara ahadukum falyuftir ala tamrin fa innahu barakah fa in lam yajid tamran falma fa innahu tahur. Wa qala as-sadaqatu 'ala al-miskin sadaqah wa 'ala dhir rahimi thintan sadaqa wa silah sadaqatun wa silatun. Hadithun hasan rawahu Tirmidzi wa qala hadithun hasan. Artinya, dari Salman bin Amr radhiyallahu anhu, dari Salman bin Amir radhiyallahu an, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabdanya, jikalau seorang dari engkau semua itu berbuka, maka berbukalah atas kurma, sebab sesungguhnya kurma itu ada barakahnya. Tetapi jikalau tidak menemukan kurma, maka hendaklah berbuka atas air, sebab sesungguhnya air itu suci. Selanjutnya Nabi SAW bersabda lagi, bersedekah kepada orang miskin adalah memperoleh satu pahala sedekah sahaja. Tetapi kepada orang miskin yang masih ada hubungan kekeluargaan, maka memperolehi 2 kali, iaitu pahala sedekah dan pahala mempereratkan kekeluargaan. Hadis ini martabatnya hadis hasan yang diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi, dan ia mengatakan bahawa ini adalah hadis hasan. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, muslimin dan muslimat, kita pada hadis ini, hadis yang pertama tadi yang kita baca, bahawasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diperjelaskan baginda mengisytiharkan ataupun baginda menyampaikan, ya, dengan terang-terangan, ya, dengan terang-terangan. Bagaimana para jemaah sekalian, ya, bukan dengan rahsia-rahsia. Apa dia, ya, yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperjelaskan, sesungguhnya keluarga Abu Fulan itu bukanlah kekasihku, hanya sahaja kekasihku ialah Allah dan kaum saleh. Di sini perlu untuk kita faham para jemaah sekalian, apa dia. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam merupakan seorang nabi dan seorang rasul, dan ia juga sekaligus adalah apa? Seorang guru, ya, seorang guru kepada semua umat manusia. Dan ia juga
seorang nabi yang dikatakan Sayyidul Anbiya, penghulu segala nabi, iaitu ketua segala nabi. Dan juga dijelaskan Khatamul Anbiya. Ya, Khatamul Anbiya berarti apa? Penutup segala nabi, ataupun Khatamul Mursalin, penutup segala rasul. Dan dengan adanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka tersampailah risalah agama Islam ini kepada seluruh alam. Tidak kira ia kepada manusia ataupun kepada jin. Kesemua ajaran-ajaran yang dibawa oleh para nabi-nabi dan para rasul-rasul, kesemuanya telah disampaikan dengan Nabi SAW adalah apa? Adalah penyempurna, ya, menyempurnakan daripada ajaran-ajaran mereka. Maka dengan ajaran Nabi SAW ini kita lihat Nabi SAW, kalau ia merupakan suatu hukum dan suatu ajaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala, maka Nabi SAW akan melaksanakannya dengan terang-terangan. Nabi SAW akan tegas. Contoh, kalau sudah dijelaskan haram, maka haram. Kalau sudah dijelaskan halal, maka halal. Kalau sudah dijelaskan ini boleh, maka boleh. Kalau sudah dikatakan solat itu wajib, maka wajib. Tidak ada cerita yang tak payah solat. Begitu jugalah dengan hubungan silaturahim. Hubungan silaturahim ini, para jemaah yang dirahmati Allah, ia bukan hanya berhubungan kait dengan keluarga dan keluarga, tetapi ia juga berhubungan kait dengan manusia sesama manusia. Seperti kalau kita berteman, berkawan, ataupun kita dulu katakanlah kita tinggal kampung, setelah kampung pecah kita tinggal di rumah flat seperti kita di Singapura ini, dah tak jumpa orang kampung. Tahu-tahu bila bulan puasa pergi pasar, hari raya, sembahyang hari raya, ya, bulan Ramadan, sembahyang tarawih, tahu-tahu orang kampung kita dekat sebelah kita betul-betul. Ya, dia pun apa? Jadi makmum sama macam kita juga. Maka bila kita bertemu, maka terhubunglah silaturahim. Ya, dan lebih tepat lagi, agama Islam mengajarkan kepada kita untuk kita selalu mempunyai hubungan silaturahim agar tidak terjadi salah faham dan tidak terjadi permusuhan. Agama Islam juga mengajarkan kepada kita untuk saling kita bermaaf-maafan antara satu dengan lain. Kalau ada orang tu buat salah, sudahlah, maafkan sudah. Kalau ada orang ini begini, begitu, sudahlah. Ya, kita tutup mata kita, sudah, habislah cerita, sudahlah. Ya. Sebab apa? Kalau kita masih ada sifat bermusuh-musuhan, di sinilah nanti bagaimana akan terputus hubungan silaturahim itu. Ini yang diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Dan kalau kita lihat pada hadis yang kedua pula, diperjelaskan bagaimana, ya, ciri-ciri ataupun amalan-amalan yang dapat menempatkan kita, masukkan kita ke dalam syurga. Ya, yudkhiluni, kata di dalam hadis tersebut, dimasukkan kita. Yudkhiluni, ya, dimasukkan diri aku ini ke mana? Al-jannatah, syurga. Apa dia? Lihat Nabi SAW jelas, ta'budullah, sembahlah Allah. Sembah Allah ni bagaimana? Iaitu tunaikan sembahyang. Ya, tunaikan sembahyang tu bagaimana? Tunaikan sembahyang di sini Nabi memperjelaskan ta'budullah. Nabi tak jelaskan qada sembahyang tersebut. Dan diajarkan oleh para alim ulama, paling afdal, paling bagus kita sembahyang adalah pada awal waktu. Masuk waktu, begitu selesai azan, kita pun apa? Angkat takbir, melaksanakan solat. Dan lebih bagus lagi bagaimana kita mengamalkan solat tersebut dengan kita solat
solat qabliyah dan solat ba'diyah pun kita amalkan. Dan lagi bagus lagi bagaimana? Kita solat berjamaah. Ini yang diajarkan oleh baginda Nabi SAW. Maka perlu kita laksanakan. Jangan sampai kita tidak melaksanakan ibadat solat tersebut sepanjang mungkin sepanjang bulan Ramadan yang baru ini kita lalui dalam keadaan COVID, ya, dalam keadaan virus, dan kita tak dapat untuk nak melaksanakannya di masjid, tetapi kita diberi peluang untuk apa? Dapat sama-sama kita melaksanakannya di rumah kita bersama ahli keluarga kita, bersama isteri kita, bersama anak-anak kita, ya. Maka kalau kita boleh melaksanakan solat berjamaah di rumah, kalau di bulan Ramadan, ya, sampai sekolah-sekolah pun tutup, ya, ini sekolah-sekolah dah mula buka, tapi jangan kita tinggalkan. Kalau bulan Ramadan kita boleh solat berjamaah, boleh bangun pagi untuk solat subuh, ya, habis daripada Ramadan, bulan Syawal ni pun tetap kita cuba sedaya upaya untuk apa? Melaksanakan solat itu dengan berjamaah. Dan di samping itu juga Nabi SAW memperjelaskan, wala tusyriku bihi syai'ah, dan janganlah kamu menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu apapun. Menyekutukan Allah taala di sini, ya, fahamlah kita, iaitu jangan kita mempunyai i'tiqad dan jangan kita mempunyai akidah, ya, yang mana Allah Subhanahu wa taala itu Allah Subhanahu wa taala itu berbilang, ya. Allah Subhanahu wa taala itu wujud, ya. Tapi bagaimana, ya, Allah Subhanahu wa taala diperjelaskan di dalam Al-Quran, qul huwallahu ahad. Qul, katakanlah wahai Muhammad, huwallah, sesungguhnya Allah, ahad, tunggal, ahad, ya. Dia tidak berbilang, ya. Dia tidak berbilang, para jemaah yang dirahmati Allah. Hakadha. Dan di samping itu juga, ya, kita sebagai umat Islam perlu menjunjung tinggi hukum Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita mempermain-mainkan hukum Allah Subhanahu wa taala. Orang sibuk beribadah tetapi kita menghina orang beribadah. Orang melaksanakan orang melaksanakan ibadah zakat, tetapi kita apa? Kita menghina orang melaksanakan ibadah zakat. Bodoh kamu. Ini kan uang kamu. Kenapa kamu mesti zakatkan? Ini haram, tak boleh para jemaah sekalian. Ya. Tak apalah sekali-sekali kita buat apa? Tak apalah sekali-sekali kita buat dosa, ya. Pun tak boleh. Kita tak boleh bergurau dengan hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Kadang-kala kita tak sangka bahawasanya dengan kita bergurau ini kita menganggap apa? Alah, takkanlah aku kafir, takkanlah aku murtad, takkanlah aku kufur. Perbuatan-perbuatan seperti ini perlu untuk kita apa? Perlu untuk kita berhati-hati. Lihat di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala, bagaimana Allah Subhanahu wa taala nasihatkan kita tentang perbuatan yang dilarang oleh Allah taala, iaitu perbuatan zina. Ya, perbuatan zina. Allah taala jelaskan apa? La taqrabuz zina. Jangan kamu dekat-dekat dengan zina. Berarti bagaimana para jemaah sekalian? Apa sahaja perkara yang akan menghala menujukan diri kita kepada perzinahan, ini kalau boleh jangan dilaksanakan. Jangan dilaksanakan. Sama juga dalam ibadah solat kita. Tak apalah, sekejap lagi nanti boleh solat lah. Lama lagi waktu, tak mau. Ini adalah, kalau kita mempunyai sangkaan demikian, ini akan menunjukkan kita kepada jalan yang apa? Jalan yang mana kita akan tinggalkan solat. Begitu juga dengan ibadah-ibadah yang lain. Sampai Nabi SAW jelaskan, wa tu'tiz zakah, dan hulurkanlah zakat, iaitu tunaikanlah zakat, laksanakanlah zakat. Pada bulan Ramadan kita dituntut untuk melaksanakan apa? Melaksanakan zakat fitrah. Maka laksanakan zakat fitrah. Alhamdulillah, di negara kita, walaupun kita tak dapat nak membayar zakat fitrah itu ke masjid, tetapi kita dapat melaksanakan apa? Kita dapat melaksanakan secara online. Ya,
kita dapat melaksanakan secara online, maka inilah yang dituntut di dalam agama Islam. Dan juga pada hadis yang kedua ini, perkataan terakhir yang Nabi SAW nasihatkan kepada kita ialah agar amalan-amalan yang kita buat ni masukkan kita ke dalam syurga, ialah watasilur rahim, iaitu menyambungkan hubungan silaturrahim, ya, menyambungkan hubungan silaturrahim ataupun mempereratkan ikatan kekeluargaan, baik itu merupakan keluarga kita, senasab dengan kita, sedarah dengan kita, ataupun bukan senasab dengan kita, tetapi apa? Ia merupakan jiran tetangga kita, ia merupakan sahabat handai kita, ia merupakan, senang cakap apa, merupakan saudara seislam kita, maka mempereratkanlah kita hubungan silaturahim. Ya, dengan apa? Dengan kita memohon maaf, ya, bermaaf-maafan antara satu dengan yang lain, dengan kita saling tolak ansur, saling in English we call it give and take, para jemaah sekalian, ya. Sudah kita give and take, sudah, tak usah pening-pening kepala. Hakadha, ini adalah amalan-amalan yang dapat memasukkan kita ke dalam syurga. Dan hadis yang terakhir, yang ketiga, ya, hadis yang ke-21 yang kita baca tadi, bahawasanya, ya, Nabi SAW menasihatkan kepada kita, kalau kita berpuasa, berbukalah kita dengan kurma, ya, berbukalah kita dengan kurma. Kerana apa? Makanan kurma yang kita buka itu ada barakahnya, ada berkahnya, ya, ada berkatnya. Kalau tak ada kurma, bukalah dengan air. Kerana apa? Air itu bersih, air itu suci, ya. Janganlah kita berbuka dengan perkara-perkara yang haram, ataupun perkara-perkara yang syubhat, ataupun perkara-perkara yang makruh. Tak mau. Kita kalau boleh buka sesuai dengan ajaran sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan di samping itu juga Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita agar kita bersedekah, ya, kepada orang-orang yang susah, orang-orang yang miskin, orang-orang yang fakir, ya. Kalaulah kita bersedekah kepada keluarga kita, maka kita akan memperoleh dua macam pahala, iaitu pahala sedekah dan pahala mempereratkan silaturahim. Ya, kebiasaannya para jemaah sekalian, masyarakat Islam kita di negara kita ini, kalau datang bulan puasa, apa biasa mereka buat? Mereka ada di antara mereka membeli barang makan dan dan memberikan kepada orang-orang yang sedang nak berbuka puasa. Ada sebahagian daripada mereka, ya, beli barang makan dan diantarkan ke masjid agar orang-orang yang ada di masjid untuk berbuka puasa, mereka pun dapat memakan barang makan yang kita hadiahkan. Ada juga bagaimana, ya, masyarakat Islam kita, bagaimana mereka mengadakan apa? Mengadakan iftar jama'i. Iftar jama'i itu bagaimana? Mereka jemput, ya, family-nya, jiran tetangganya, sahabat handainya, jemputlah, ya, besok buka puasa di rumah saya, ya. Jadi mereka beri orang makan. Hakadha para jemaah yang dirahmati Allah. Tetapi bagaimana pada tahun ini tak dapat kita nak laksanakan demikian, ya. Tapi bagaimana? Ada juga, subhanallah, ya. Kadang-kadang saya duduk fikir para jemaah sekalian, ada baiknya juga perkara COVID ini. Kenapa para jemaah sekalian? Ya, kalau kita di Singapura ini, kita nak beli makan sekarang, dah tak payah pergi kedai. Cukup kita apa para jemaah sekalian? Cukup kita gunakan handphone, tekan handphone kita. Kita boleh pakai GrabFood, kita boleh pakai Foodpanda. Tahu-tahu barang makan sampai di depan rumah. Maka bagaimana? Banyak juga di antara orang-orang Islam kita,
ya, pada bulan Ramadan yang lalu. Bagaimana mereka tahu-tahu, ya, tekan GrabFood ke, tekan Foodpanda ke, tekan tahu-tahu hantar barang makan sampai rumah. Ya, pula tu kita tengok WhatsApp dah lah. Assalamualaikum Ustaz, saya baru beli ayam anel untuk Ustaz buka puasa. Subhanallah, saya pun terkejut para jemaah sekalian. Terjadi ni di rumah saya para jemaah sekalian. Tahu-tahu ada orang datang, tahu-tahu hantar gantung je barang makan di gate rumah saya. Saya pun tengok handphone. Assalamualaikum Ustaz, saya ada beli nasi, saya ada beli nasi biryani Ustaz, saya ada beli nasi Bukhari Ustaz, saya ada beli air batu lah, saya ada beli buah-buahan lah. Ini untuk Ustaz buka puasa dan ahli keluarganya. Ada pula yang pernah para jemaah sekalian, bulan puasa baru-baru ni banyak sangat barang makan orang hantar. Subhanallah, ya. Kita pun manalah kita mampu nak makan banyak sangat, sekadarnya saja. Tapi apa saya buat, ya, hantar kepada jiran-jiran sebelah-sebelah. Nah, lihat para jemaah sekalian, dengan kita melaksanakan demikian, walaupun kita tak jumpa orang, kita kasih orang makan, itu sudah tausilur rahim, sudah apa, mempereratkan hubungan silaturahim. Subhanallah, nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala yang perlu untuk kita syukur. Yang perlu untuk kita syukur. Zaman sekarang jarang sekali orang nak bersyukur atas nikmat Allah Subhanahu wa taala. Bila orang bersyukur atas nikmat Allah taala? Bila dia mendapatkan sesuatu yang membahagiakan dia. Contoh seperti dia dapat naik pangkat, dapat naik dapat tambahan gaji, dapat bonus, ya. Senang cakap, perkara-perkara yang menyenangkan dia, membahagiakan dia. Apatah lagi dengan urusan dunia, ya. Dia dapat beli kereta baru, dia dapat beli rumah baru, dia dapat tambah keluarga baru. Ya, mungkin ya dulu dia bujang, tapi tahun ni pula dia tidak bujang, sudah berkeluarga. Ada orang sudah berkeluarga tapi tahun ni bagaimana? Dapat cahaya mata, baru dia syukur, alhamdulillah. Bahkan ada, kalau kita buka kitab-kitab tasawuf yang diajarkan oleh para alim ulama kita, bukan hanya nikmat yang merupakan kebahagiaan, tetapi nikmat yang merupakan kesusahan pun mereka bersyukur pada Allah Taala. Mereka bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa dia para jemaah sekalian? Ya, kita lihat kisah Nabi Allah Ayub alaihi salam yang tertimpa penyakit ulat ada di tubuh badannya. Bila beliau mahu solat, ya, sampai waktu beliau mahu solat, apa? Beliau ambil ulat tersebut, ya, beliau taruh di tanah dan beliau solat. Habis daripada solat, beliau ambil ulat tersebut, beliau letak kembali ke apa? Ke jasadnya, ke tubuh badannya. Kerana apa? Ditanyakan, tu kan ulat, kenapa kau taruh balik? Apa kata Nabi Ayub? Aku taruh tadi, aku taruh di tanah, berarti aku sudah pisahkan dia, ulat tersebut, dengan rezekinya. Ni tubuh badan Nabi Ayub, ulat ni makan. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Lihat, ini syukurnya seorang Nabi. Ya. Jadi bagaimana kita, memanglah, ya, bukannya saya nak menyatakan kita dalam keadaan COVID-19 ini kita tak payah berusaha. Tak, kita ikut aturan yang telah diaturkan, ya. Cuci tangan kita, sanitize tangan kita, gunakan mask kalau kita keluar, ya. Jangan kita berkumpul-kumpul ramai-ramai, ya. Kita cuba sedaya upaya juga, tetapi bagaimana? Ada sebahagian daripada orang bagaimana? Subhanallah, bersungut para jemaah sekalian. Ada sebahagian daripada orang itu tidak terima seolah-olah dalam keadaan COVID ini, ya. Susahlah, itulah, inilah. Cuba kita ambil jalan tengahnya. Bagaimana jalan tengahnya para jemaah sekalian? Lihat, dengan adanya COVID ini, ya, mungkin kita jarang dapat duduk bersama-sama dengan keluarga berbuka puasa. Tapi ada COVID, kita boleh duduk bersama-sama berbuka dengan ahli keluarga kita. Mungkin kita jarang duduk rumah, sibuk dengan urusan dunia. Tapi dengan adanya COVID ni, kita dapat sama-sama menghabiskan waktu kita banyak dengan keluarga.
Subhanallah. Nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita dapat mempereratkan hubungan silaturahim antara sesama keluarga. Hakadha. Maka perlu juga kita bersyukur, terima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana apa? Dalam keadaan lockdown ni, dalam keadaan circuit breaker ni para jemaah sekalian, ya, kita dapat berhubungan dengan keluarga. Alhamdulillah, syukur kepadamu ya Allah. Di samping itu juga kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala angkat wabak penyakit ini para jemaah sekalian, ya. Kalau dah tertimpa penyakit ini, dah banyak sangat orang mati para jemaah sekalian, ya. Banyak sangat orang mati. Bukan 1-2 orang, bukan 100-200, tapi dah ratus ribu orang mati dah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka ini merupakan apa? Merupakan teguran dari Allah Ta'ala. Ya, merupakan teguran daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah memperingatkan kepada kita hamba-Nya ini agar apa? Dah aku turun ya, sudah selama ini mungkin kita lupa pada Allah Taala. Dengan adanya COVID-19 ini, kita buat apa para jemaah sekalian? Sudah stop segala perkara-perkara yang kita amalkan. Mungkin ada yang tak betul. Ya, mungkin kita buat perkara-perkara yang sampai melalaikan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sudah stop. Jadi apa bagus kita buat? Sujud pada Allah Taala. Banyak-banyak istighfar pada Allah Taala. Banyak-banyak membaca Al-Quran. Baca itu Al-Quran tu baca para jemaah sekalian. Ya, Al-Quran tu ubat. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Wa nunazzilu minal Qur'an, ini Allah Subhanahu wa taala jelaskan, dan kami diturunkan Al-Quran ini, ya. Ma huwa shifaa'un, apa yang ada di dalam isi kandung Al-Quran di antaranya adalah apa? Syifa, obat, wa rahmah, dan juga rahmat lil mu'minin, bagi orang-orang yang beriman. Maka ini yang dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hakadha, begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala ampunkan dosa-dosa kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala menerima semua amal ibadah kita ya Allah ya Rabbi ya Karim. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala angkat wabak penyakit COVID-19 ini dan kembalikan kita dalam keadaan hidup sedia kala. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala masukkan kita dalam golongan orang-orang yang mempunyai sifat yang selalu suka bermaaf-maafan antara satu dengan lain, dan dijadikan kita dalam golongan hamba-hamba Allah Ta'ala, orang-orang yang beriman, orang-orang yang beribadah dengan ikhlas, dan orang-orang yang dapat melaksanakan ibadah itu dengan mereka menghayati ibadah tersebut. Amin Allahumma amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sebelum saya tutup kuliah maghrib kita, anjuran Masjid Al-Abdul Razak, ya, kita buat ini secara online. Sekali lagi saya ucapkan minal aidin wal faizin wal maqbulin kullu amin wa antum bi khair. Selamat hari raya Aidilfitri. Mohon maaf zahir dan batin. Sekian, terima kasih. Ustaz Hasan Saiful Rijal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.